Hello, Lai Kepa. Angin tu kan naik kemai ke tadi? Mana bagi tu tu ya? Hei, air mesin ni tadi. Wah. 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 Kalau kita pergi ya, kuga mendeng kan kena. Kau pun nak ni kerja di bawah ni, lah sih, ni nak ni kerja di bawah. Bisa bukan ini semasa zaman. Lagi pula, pungi dia pada gusuja deh, gusuja ye. Nai, mana ni kaca je bang nak? Ile, nai dek, nai pula, sis. Mang hang mule. Ah. Hang mule, kampung ni sangat cek. Hang mule mana sih? Kang Bai, jam segan seng, tak pun seng.
जाबाय लोगोफोर दुगैखांबाय दै दुगैखांनानै टेबोल फुगारनाय अफिसारनो दै होनाय खामानिखौ मावनो फैबाय चेनेलखौ लाइक साबस्क्राइब खालामनानै हो अननानै